nobody is above the law, walaupun beliau adalah seorang ketua menteri dan wajib beliau letak jawatan supaya tidak ada conflict of interest. Saya pun tidak tahu kenapa DAP apabila orang lain buat salah, mereka boleh tegur, bantah sehabis-habisan. Tetapi apabila sendiri pula Ketua Menteri didakwa, Tio Sagong didakwa, maka boleh berdiam dan diamkan diri dan membedakan beliau terus menjawat sebagai Ketua Menteri. As for former Sepang PKR committee member Nasiruddin Mohamed, the DAP should not continue to protect their top leader, as Lim's fate will be finally decided by the law. He also questioned DAP leaders who raised a hue and cry whenever any DM leaders faced corruption allegations, but failed to practice what they preach when their leader is now facing corruption charges in court. Jelas, undang-undang negara pada hari ini, setiap kesalahan, setiap saja kesalahan yang dilakukan, baik kepada sesiapa sahaja, ini sudah tentu. Benda ini, undang-undang ini tidak lari dan perlu diambil tindakan dan juga dibawa ke muka pengadilan. Dalam perkara ini, sudah jelas kepimpinan Pakatan Rakyat khususnya DAP sebelum ini pernah mendesak Khair Toyo dan Datuk Seri Sarijah untuk meletak jawatan menteri dan juga menteri besar sebelum ini, yang mana dibawa kepada kepengadilan. Maka hari ini Lee Kuan Yew harus terus meletak jawatan sebagai ketua menteri. Angkara kerakusan kuasanya